Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Abdul Kiam Izzaddin Daulah, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Khariwuddin Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, tengah hari tadi berkenan berangkat ke Masjid Penyiran Anak Haji Muhammad Alam Kampung Sengkarai bagi menunaikan sembahyang Fadu Jumaat yang pertama di masjid tersebut. Masjid Baharu itu terletak di daerah Tutong keberangkatan ke bawah Yang Maha Mulia dijunjung oleh yang berhormat Pihin Udana Khatim, Datuk Peruka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Peruka Haji Osman, Menteri Hal Ehwal Ugama dan yang berhormat Pihin Datuk Seri Maharaja Datuk Peruka Seri Setia Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz bin Junin, Mufti Kerajaan. Sejurus keberangkatan ke bawah Yang Maha Mulia dijunjung berangkat ke kawasan Legar Masjid di mana baginda berkenan mendandatangani pelang diiringi dengan laungan takbir sebanyak tiga kali dipimpin oleh Menteri Hal Ehwal Ugama. Allahu Akbar Allahu Akbar, Allahu Akbar. Berangkat sama peduka-peduka nakda ke bawah Yang Maha Mulia, Dulia Teraman Mulia Peruka Seri Pengeran Muda Mahkota, Pengeran Muda Haji Al muhtadi Bin La, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri dan yang Teraman Mulia Peruka Seri Duli Pengeran Muda Abdul Malik. Azan sembahyang Fardum Jumaat yang pertama di masjid tersebut dilakukan oleh Wang Haji Muhammad Deli bin Haji Raya. Allah, aku, aku, aku. Manakala khutbah Jumaat disampaikan oleh Awang Haji Jaya bin Haji Yahya, pegawai hal ehwal masjid pengenalan anak Haji Muhammad Alam. Khutbah Jumaat antara lain mengingatkan tentang tegur menegur dan nasihat menasihati di dalam Islam. Perlu diingat, nasihat atau teguran yang disampaikan perlulah dengan adab dan sopan. الله اكبر الله اكبر صلاه الفجر جماعي امام كان oleh wang haji jaya bin haji yahya في ابراهيم وموسى الله اكبر سمي الله لمن حمده الله اكبر الله اكبر وتب علينا انك انت رحيم الرحيم واهدنا وبارك لنا ووفقنا لطاعتك اجمعين ربنا واجعلنا هادين مهتدين غير الضالين ولا مذل برحمتك يا رحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد واله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم Sebelum berangkat meninggalkan Masjid Pengeran Anang Haji Muhammad Alam, ke bawah Dulia Mahamulia serta peduka-peduka Nakda na Baginda berkenan menerima junjung ziarah dari para jemaah. Islam diingatkan untuk saling nasihat menasihati dan tegur menegur antara satu sama lain agar menyedari kesilapan, kesalahan dan kelemahan diri. Nasihat atau teguran itu pula perlu diteliti dan dihalusi agar ia tidak menjatuhkan, menghina, mendedahkan aib atau berniat buruk. Khutbah Jumat hari ini menyarankan orang ramai agar membudayakan amalan nasihat menasihati dan tegur-menegur dengan kata-kata yang lemah lembut dan berbudi bahasa. Khutbah Jumat juga menghuraikan beberapa tata cara dan adab menegur secara berhemah. Oleh itu, bagi mencapai tujuan tersebut, Islam mengajar umatnya untuk saling nasihat-menasihati dan tegur menegur antara satu dengan yang lain. Menasihati dan menegur adalah perbuatan yang sangat baik dan dianjurkan dalam Islam. Sememangnya kita sebagai manusia perlu mendapat teguran supaya kita menyedari kesilapan, kesalahan dan kelemahan diri sendiri. Perlu diingat nasihat atau teguran yang disampaikan perlulah dengan adab dan sopan kerana tanpa adab dan cara yang betul ia bukan sahaja akan menimbulkan salah faham bahkan akan menimbulkan kemarahan orang yang ditegur dan menyebabkan terjadinya pertengkaran kerana tidak semua orang boleh menerima nasihat dan teguran oleh itu adab dan sopan perlu seiring dalam menasihati menegur dan memberikan pendapat niat kita menegur seseorang mestilah betul Demi kebaikan dan bukannya bertujuan untuk menjatuhkan, menghina, mendedahkan aib atau berniat buruk, cara kita menegur mestilah berhemah, berhati-hati dan jangan sengaja mencari kelemahan orang yang ditegur. Sesungguhnya setiap nasihat atau teguran perlu diteliti dan dihalusi. Orang yang menegur mestilah dalam keadaan tenang dan bukannya dalam keadaan marah dan emosi. Sehingga mengeluarkan kata-kata yang tidak sepatutnya Kerana semua itu tidak akan menyelesaikan masalah Akan tetapi sebaliknya akan menggeruhkan lagi keadaan Ada tata cara dan adab yang perlu kita ambil perhatian dalam menasihati dan menegur dengan cara yang baik Antaranya ialah Pertama Berilah nasihat dan teguran dengan bahasa dan suara yang lembut Jangan sesekali kita menasihati dan menegur dengan suara yang tinggi Dan menggunakan bahasa yang angkuh dan sombong Kerana kita menasihati dan menegur Bukan untuk mendedahkan aib orang Kedua Elakkanlah dari menasihati dan menegur kesilapan atau kesalahan di depan orang ramai Berilah nasihat dan teguran dengan adab dan hormat Bukannya dengan cara yang boleh menimbulkan perasaan malu kepada orang yang ditegur ketiga berilah nasihat dan teguran dengan menggunakan perkataan-perkataan yang baik dan bermanfaat agar tidak menyinggung perasaan orang yang ditegur. Berilah nasihat dengan akal fikiran dan hati bukannya dengan emosi. Keempat orang yang menasihati dan menegur hendaklah meminta maaf selepas membuat teguran. Kerana tujuan meminta maaf itu adalah untuk memujuk perasaan orang yang ditegur supaya jangan terasa hati di atas nasihat dan teguran yang diberikan kelima sentiasa lah bersangka baik terhadap orang yang kita nasihati dan tegur itu kerana mungkin mereka tidak mengetahui apa yang mereka lakukan itu adalah satu kesalahan berilah nasihat dan teguran dengan niat yang ikhlas semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala dan dengan cara yang penuh berhemah Agar nasihat dan teguran dapat diterima dengan hati yang baik Terimalah nasihat dan teguran dengan perasaan bersangka baik Supaya kita dapat memperbaiki diri dan mengeratkan silaturahim antara kita Penduduk-penduduk di kampung Sengkarai dan sekitarnya menyembahkan junjung kasih atas keberangkatan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam ke Masjid Pengiran Anak Haji Muhammad Alam untuk sama-sama menunaikan sembahyang fardu Jumaat pertama di masjid tersebut. Alhamdulillah, uh, syukur Alhamdulillah uh, kepada uh, Allah Subhanahu Wa Taala atas keberangkatan ke bawah Duli, bercuma Duli di Masjid Baruan ini. Alhamdulillah selaku uh, rakyat di sini bersyukur kerana mendapat uh, raja yang berjiwa rakyat yang memduli hal ahwal semua rakyatnya uh, dan bersyukur kerana sama-sama -sama hadir untuk meresmikan dan uh, untuk bersama rakyat di penduduk kawasan negara. Kawaduli uh, uh, adalah seorang raja yang yang berjiwa uh, apa namanya uh, uh, berjiwa rakyat uh, dengan dengan apa beramah masyarakat dengan rakyatnya kan uh, Dicapkan diucapkan anulah uh, banyak banyak apa nak uh, jom kasih lah hai, eh, berada Alhamdulillah Karena, uh, pendapat, saya uh, keberangkatan Kepaduli Yang Maha Mulia Paduka sebagai Sultan Haji Hassan Mokiah ke Masjid Baru baru ini iaitu Masjid Kampung Kampung uh, Sengkarai uh, menandakan bahawa keprihatinan Kepaduli Yang Maha Mulia Paduka sebagai Sultan Haji Hassan Mokiah di atas terbina terbinanya masjid baru Masjid Pengeran Anak Haji Muhammad Alam Kampung Sengkarai merupakan satu lagi mercu tanda bagi daerah Tutong. Rumah Allah itu sudah tentu dapat memberi keselesaan kepada para jemaah terutama penduduk kampung untuk menunaikan ibadah. Selain itu, pelbagai aktiviti keugamaan bagi meningkatkan serta mengembangkan syiar Islam juga akan dapat diungkayahkan di masjid berkenaan projek pembinaan masjid berkenaan menelan belanja hampir RM4 juta ringgit dengan menggunakan peruntukan Majlis Ugama Islam Brunei melalui wang zakat Asnaf Al-Gharimin. Kerja-kerja pembinaan masjid tersebut yang terletak di atas tapak seluas 5 ekar siap sepenuhnya bulan Februari lalu. Ruang sembahyang masjid boleh menampung lebih 1,000 orang jemaah. Selain Dewan Sembahyang Utama Lelaki dan Perempuan, bangunan masjid juga dilengkapi dengan beberapa kemudahan lain seperti bilik mesyuarat, bilik kuliah, perpustakaan, bilik pengurusan jenazah dan tempat laluan bagi orang kurang upaya. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wataala dan dengan kurnia uh, dari kerjaan Kebadil yang Mulia Perdokas Terbinas Sultan dan uh, yang dipertuan negara Bernanosalam, kami penduduk-penduduk uh, uh, di Kampung Sengkara sini merasa syukur dan uh, sangat berbesar hati dengan terbinanya uh, masjid baru. Alhamdulillah terbinanya masjid baru di Kampung Sengkara ini uh, untuk uh, selesa lagi di Kampung Ani dan menambahkan apa ni image kampung Sengkarai. Oh, indah jauh juga berjalan. Kita merasa sangat bertuah dan beruntung dan menjunjung kasih atas keberangkatan kepaduli pembukaan masjid ini. Masalah kesihatan mental menjejaskan semua peringkat usia dari kanak-kanak hingga usia tua. Juga dimuatkan dalam berita malam ini, penggunaan Dewan Kemasyarakatan Mukim Menteri sebagai tempat menunaikan sembahyang fardu berjemaah. Teruskan bersama Berita Nasional untuk mengikuti bahan-bahan tersebut. Masyarakat di negara ini perlu memahami pentingnya kesihatan mental yang baik dan dapat mengambil langkah-langkah diperlukan untuk mencegah dan merawat masalah gangguan mental seperti kemurungan. Menurut Menteri Kesihatan, kemurungan adalah juga punca terbesar kehilangan upaya di seluruh jagan. Yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Wang Haji Zulkarnain bin Haji Hanafi berucap dalam perutusan bersempena Hari Kesihatan Sedunia 2017 hari ini. Yang berhormat menjelaskan tahun lalu klinik-klinik pesakit luar dewasa Perkhidmatan Psychiatry mencatatkan sejumlah hampir 9,000 konsultasi. Sementara Perkhidmatan Kesihatan Mental Kanak-kanak dan Remaja katanya mencatatkan hampir 600 konsultasi dengan 40 kes baharu. Ini jelas yang berhormat menunjukkan masalah kesihatan mental menjejaskan semua peringkat usia dari kanak-kanak hingga usia tua. Menteri Kesihatan seterusnya menyatakan kehilangan tenaga, perubahan dalam selera makan, masalah tidur resah, kurang tumpuan dan putus harapan adalah antara simptom kemurungan. Kadang tersebut jelasnya mungkin berpunca daripada isu-isu peribadi seperti masalah kewangan, tiada pekerjaan, kematian orang tersayang, penyalahgunaan dadah dan penderaan fizikal atau seksual. Masalah kemurungan yang tidak dirawat jelas Menteri Kesihatan boleh menjejaskan penderitanya daripada bekerja dan terlibat dalam urusan berkeluarga dan bermasyarakat. Bagaimanapun, kemurungan boleh dirawat dengan berkesan sama ada dengan menjalani terapi atau dengan mengambil ubat atau kedua-duanya tambahnya. Menteri Kesihatan berkata perkhidmatan psikiatri di Hospital Raja Isteri Pengiran Anak Saleha merupakan tumpuan utama yang menyediakan rawatan tersebut. Perkhidmatan lain katanya termasuk klinik pakar di pusat-pusat kesihatan utama dan lawatan ke sekolah dan rumah bagi para pesakit yang menerima rawatan. Selaras dengan strategi utama Kementerian Kesihatan untuk mencegah dan mengawal penyakit tidak berjangkit, pihak Kementerian berhasrat untuk bekerjasama dengan setiap ahli masyarakat untuk melenyapkan kebimbangan dan stigma penyakit mental meningkatkan kesedaran awam akan pentingnya kesihatan mental dan membantu mereka yang mengalami kemurungan. Susulan insiden kebakaran masjid rancangan perumahan negara Kampung Mentiri baru-baru ini, Kerajaan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam melalui Jabatan Daerah Brunei dan Muara dan Jabatan Hal Ehwal Masjid telah mengambil inisiatif untuk menggunakan Dewan Kemasyarakatan Mukim Mentiri untuk memudahkan dalam membantu memenuhi keperluan jemaah di kawasan rancangan perumahan negara Kampung Mentiri dan sekitarnya. Kebakaran Rabu lalu menyebabkan kerosakan besar sehingga masjid berkenaan tidak selamat untuk digunakan. Perkara ini disuarakan oleh Setiausaha Tetam Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri semasa sidang media bersama Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri Kementerian Hal Ehwal Ugama dan Kementerian Pendidikan petang tadi. Awang Abdul Muttalib bin Pihin, orang Kayseri Setia, Datuk Peruka Haji Muhammad Yusof menjelaskan, Dewan Kemasyarakatan Mukim Menteri akan digunakan untuk menunaikan sembahyang-sembahyang fardu berjemaah, terutamanya fardu maghrib, fardu isya dan fardu jumaat. Ah. Dewan tersebut juga akan digunakan untuk sebarang kegiatan seperti kelas bacaan Al-Quran dan Mukadam, sembahyang sunat terawih dan sembahyang sunat hari raya. Dewan Kemasyarakatan Mukim Mentiri dapat menampung seramai 800 orang jemaah dan beberapa buah kem telah pun didirikan di kawasan pusat kemasyarakatan tersebut dan bagi menampung lagi tambahan sehingga 1,400 orang jemaah seluruhannya berkaitan dengan tarikh-tarikh yang telah pun ditempah awal oleh orang ramai bagi kegunaan majlis-majlis persendirian iaitu khususnya majlis perkahwinan dalam menjaga kesejahteraan kebajikan serta kelancaran majlis-majlis yang telah dirancang tersebut iaitu daripada pihak pengguna orang ramai inisiatif yang telah dijalankan ini insyaAllah tidak akan mengganggu rancangan-rancangan yang telah dirancang awal khususnya bagi penyewaan Dewan tersebut bagi kegunaan majlis-majlis perkahwinan. Orang ramai yang telah membuat tempahan awal Dewan tersebut boleh menggunakan kemudahan sekolah menengah dan balai-balai ibadat yang berdekatan seperti Dewan Sekolah Menengah Pihindatu Seri Maharaja Mentiri Surau Balai Bomba dan Penyelaman, Rancangan Perumahan Negara Mentiri, Masjid Kampung Mentiri, Masjid Kampung Sungai Besar dan Masjid Kampung Sungai Buloh. Para pengusaha tempatan dinasihatkan agar memfokuskan pasaran produk mereka bukan hanya dalam negeri malahan juga untuk pasaran keluar negeri dengan mendaftar bersama cubejunction.com di bawah kendalian program inisiatif Belia dan Cottage CYIP melalui Dewan Perniagaan dan Industri Kebangsaan Brunei, ianya dapat membantu memajukan produk dan memperluaskan pasaran produk para pengusaha tempatan dengan peluang yang tinggi untuk mendapat para pelanggan dari luar negara. Awang Haji Ramli bin Beran Pihin Khatim Datuk Peruka Zainuddin, Ketua Pereksekutif Cube Junction, ...menyatakan perkara tersebut semasa taklimat tujuh sebab ketahui potensi perniagaan bersama cubejunction.com. Menurut Awang Haji Ramli, setakat ini sebanyak tujuh produk daripada para pengusaha tempatan... ...yang telah mendaftar dengan cubejunction.com telah berjaya dipasarkan ke luar negeri. Ini kerana menurutnya cubejunction merupakan landasan utama e-commerce bagi bimbiaga di mana produk-produk tempatan tersebut boleh menembusi pasaran bagi lebih 57 juta orang penduduk dalam Bimyaga, lebih 600 juta penduduk di rantau ASEAN dan lebih 2 bilion bagi penduduk di negara-negara ASEAN Plus 3. Taklimat dihadiri oleh para pengusaha kecil dan sederhana tempatan. Cabarannya awal-awal payah pulang macam kan dulu masa awal-awal orang dia kena lakukan jadinya aku mesti keluar mengantar barang-barang kuat tu ke mana saja malah mempromosi malah di update di Facebook, IG, WhatsApp awal-awal uh, tu belum banyak lah dalam malam itu alhamdulillah Kalau mencuba kalau menjual barang frozen lah kalau dapat keluar dalam usaha melahirkan pelajar yang kreatif dan mempunyai keyakinan diri yang tinggi serta berani berhadapan dengan khalayak ramai, Sekolah Rendah Sultan Hashim Batu Apoi di daerah Temburong telah menubuhkan satu kelab yang dinamakan Radio Sekolah. Radio sekolah yang ditubuhkan sejak tahun 2010 itu juga bertujuan untuk meningkatkan jumlah kehadiran pelajar ke sekolah serta menjadikan pelajar lebih bertanggungjawab dan berdisiplin dalam menguruskan tugasan yang diberikan. Pelbagai aktiviti dan informasi dikongsikan melalui radio sekolah antaranya ucapan ulang tahun kelahiran para pelajar dan guru dan aktiviti membaca buku cerita pilihan dalam segmen dengarlah ceritaku kawan. bagi saya lah, pendapat saya sebagai seorang uh, guru lah, memang aktiviti macam ini sangat-sangat berkesan lah bagi saya kerana ia dapat menaikkan keyakinan diri murid dan orang itu akan menjadi suka datang ke sekolah. Pasal setiap hari membaca buku di uh, radio sekolah kan pakai mic, so it's jarang bah. Uh, so jadinya orang rasa terhibur dengan cara cermat tu. So pelan-pelan kita ni mengajar mereka untuk membaca dengan lebih lancar. Dan alhamdulillah buktinya sekolah kami telah berjaya menjadi Johan. kanan ni dari 2010 menjadi Johan. Mari bercerita sebanyak enam kali sudah. Beberapa orang pelajar yang bergelar DJ radio sekolah yang ditemui berkata program seumpama ini memberikan kesan yang positif kepada mereka. Uh, kalau sudah jadi DJ ini, uh, bagi boleh bercakap, keyakinan diri atau semakin tinggi, bercakap, uh, bercakap, bisa ikut skrip. Sudah jadi DJ, makin lancar percakapan saya. Kalau boleh diteruskan ke masa akan datang. Lebih kurang dua, tuh, dua tahun lah. Boleh buat aku jadi berani sama confident dapat memberanikan diri. Baru tahun ini jadi DJ. Bila saya jadi DJ, boleh menjadikan saya lancar bercakap. Dapat berani mencuba. Program DJ, DJ boleh memberanikan saya bercakap di depan pentas. Boleh mencapai kejayaan saya. Itu saja. Usaha pihak sekolah dalam mempelbagai kaedah pembelajaran melalui aktiviti seumpama ini telah menarik minat pegawai dan kakitangan bahagian perkhidmatan radio, Jabatan Radio Televisyen Brunei untuk datang dan meninjau dengan lebih dekat pelaksanaan radio sekolah tersebut. Pemangku Ketua Rancangan Radio menjelaskan tujuan mereka membuat tinjauan ke sekolah berkenaan. Tujuan berada di daerah Temburong, khususnya di sekolah rendah Sultan Hasim Batu Apoy Tenggurung ini. Kerana di antara radio televisyen Brunei... ...khususnya di perkhidmatan bagian radio... Uh, ...sedang berusaha untuk menjalinkan kerjasama... ...dengan core curriculum... ...merangka satu projek membina anak bangsa kita ini... ...melalui sekolah-sekolah... Uh, ...dalam satu projek yang kami panggil uh, Tunas Radio... Uh, Tunas Radio ini adalah satu projek di mana membawa anak-anak sekolah akan didedahkan dengan ilmu penyiaran radio untuk menjadi seorang juru hebah, untuk menjadi seorang penerbit, untuk menjadi seorang juru teknik dan penulis skrip serta apa jua bidang yang terdapat di dalam bidang uh, penyiaran radio. Insyaallah kita akan melaksanakan usaha ini sebagai uh, kaedah untuk membina anak bangsa kita ini. Boarding pass bagi menaiki pesawat dengan menggunakan aplikasi telefon bimbit sudah digunakan sejak awal bulan ini. Inisiatif tersebut menggalakkan perkhidmatan tanpa kertas. Para pengguna perkhidmatan tersebut perlulah menunjukkan dan mengimbas pas tersebut semasa melalui pintu keselamatan dan imigresen di lapangan terbang antarabangsa Brunei. Para pengguna bolehlah mendaftar masuk 48 jam sebelum jadual penerbangan dan memerlukan mereka untuk menggunakan peralatan mudah alih masing-masing, menerusi www.flyroyalbrunei.com. Para pengguna Android boleh menggunakan pas mereka yang disimpan sebagai image, sementara pengguna Apple iOS boleh menyimpannya di dalam aplikasi Wallet. Sebarang maklumat lanjut orang ramai bolehlah melayari www.flyroyalbrunei.com. usaha mempersiapkan golongan belia dengan pengetahuan dan kemahiran antara inisiatif yang akan terus dilaksanakan oleh kerajaan di bawah tumpuan belanjawan 2017-2018 bagi membina kapasiti dan modal insan. Inisiatif tersebut bagi pembangunan dan perkembangan sosio ekonomi negara. Hanya dengan memiliki modal insan yang berpengetahuan dan berkemahiran, cabaran-cabaran semasa ekonomi dan sosial akan dapat diharungi dengan berkesan. Laporannya bersama Azizi Ahmad. Di bawah Kota Aman membina kapasiti dan modal insan. Tumpuan merangkumi perolehan pengetahuan dan kemahiran melalui pelaksanaan pembangunan kapasiti dan modal insan secara holistik. Ini termasuk kepayaan keusahawanan, pemilikan sikap, nilai dan etika positif dan progresif langkah meningkatkan pencapaian dalam literasi dan numerasi di sekolah-sekolah antara usaha kerajaan dalam sektor pendidikan untuk meningkatkan pencapaian dan kualiti kehidupan serta membantu usaha membasmi kemiskinan. Kerajaan akan terus menyediakan peruntukan skim biasiswa dan skim kemudahan pinjaman. Selaras dengan amalan hidup berteraskan konsep Melayu Islam Beraja, Beberapa program dikoyahkan antaranya program keagamaan senegara, persekolahan ugama dan Arab, program Satu Minggu Satu Juzuk dan program 3S, Solat Subuh Sehat. Inisiatif tersebut bagi memastikan belia-belia menjadi generasi yang berilmu, beramal, bertakwa dan berakhlak mulia. Budaya kosawanan dalam kalangan pelajar terus dipupuk dari peringkat awal lagi. Pengenalan program skim pendidikan kawasanan Brunei BEES 2.0 dapat membentuk pelajar mengenai selok-belok perniagaan. Agenda kawasanan kebangsaan yang diperkenalkan berjaya melibatkan sekurang-kurangnya 6000 orang pelajar dari semua peringkat persekolahan, pendidikan dan komuniti untuk memupuk minda kawasanan. Bagi memantapkan lagi suasana ekosistem perusahaan mikro kecil dan sederhana PMKS, beberapa langkah telah diambil. Antaranya program-program keusahawanan oleh Darussalam Enterprise, DARE. Usaha membina kapasiti belia di negara ini akan diteruskan dan diperkukuhkan termasuk program-program pembangunan belia. Pengambilan pekerja-pekerja di sektor swasta ...cuba ditingkatkan melalui penganjuran kerjaya Brunei. Skim Perantisan Graduan atau I-Ready dijangka dapat meningkatkan... ...keupayaan tenaga manusia serta penyelarasan keupayaan pencari kerja... ...dengan keperluan industri. Usaha-usaha juga terus digiatkan dalam mempertingkatkan kualiti... ...pendidikan teknikal dan vokasional... Antaranya penganugerahan pensijilan pengurusan kualiti QMS ISO 9001-2008 kepada Institut Pendidikan Teknikal Brunei IBTE. Beberapa inisiatif celik kewangan dilaksanakan bagi meningkatkan lagi kesedaran orang ramai terhadap aspek pengurusan kewangan. Ini termasuk jerayawara ke sekolah-sekolah. Melalui usaha-usaha yang dirancang, inisiatif membina kapasiti dan modal insan akan membuahkan hasil yang diharapkan. Laporan Aziz Ahmad untuk Berita RTV. Pasukan Polis di Raja Brunei akan mengadakan acara Sipis esok sempena sambutan Hari Polis ke-96. Sipiswalk akan bermula pada pukul 10 malam. Pelepasan acara diadakan di Balai Polis Sengkurong dan melalui Jalan Sengkurong dan Jalan Gadong sebelum berakhir di Stadium Hasanabul Bolkiah Polis Gadong. Sehubungan so, itu, orang ramai dinasihatkan untuk mengambil perhatian ketika melalui kawasan-kawasan yang terlibat sepanjang acara berlangsung. Brunei DP MMFC meneruskan saingannya dalam Liga Singapura dengan bertemu Balasa Khalsa FC malam ini di Stadium Jalan Besar Singapura. Pada separuh masa pertama, DP MMFC mendahului perlawanan melalui sepakan penalti. Untuk mengikuti perkembangan perlawanan separuh masa kedua, kita ikuti lintas langsung ke perlawanan tersebut. We'll take on Selangor. We're going to have the veterans playing, and this year as well, there's an under-16 boys tournament going on Concession tickets start at just three dollars. So get yourself to sportshubtix.sg, get yourself down there. Let's get behind the Lions. Let's get behind the veteran Lions, and let's get behind the young Lions and the Cubs as well. So a great opportunity for you to get yourself down to the National Stadium and cheer on Singapore against Selangor. That is on the sixth of May. Long ball launched forwards on that occasion from Zaiful Nizam. Amazotti holding it up well again. Tries to wait for support. Not coming quickly enough though. Ball bouncing and bobbling all over the place. The way to safety, Billy Mehmet just trying to play on the shoulder and gambling to get in behind. Didn't work out for him on that occasion, though. Azafa concedes possession, Ramazotti on the chest again, not once but twice. Loses out, though. right who's got to be a contender for man of the match, not only with that goal but that battling work that he's doing in and around the place. There's Hanafi, and he gets a little jab off the ball right in front of the referee. Aswan Sally not happy with that at all kicked there as well and well and if he could find himself in a spot to bother here in fact they both could because they're both on yellow cards it was a little bit earlier the referees calling them both over for a little chat well as well he's certainly gone to ground and Nanda completely mistimed it nothing like a crack and misstime challenge like that where you've completely missed the ball and referee wasn't me dangerous area.